Senang je, kita isi je ayat kosong macam ni. Ha, bila dah isi, letak balik macam ni. Lepas tu tutup je. Lepas tu tekan button on. Lepas tu kita tunggu dalam beberapa minit. Lepas tu ais cube keluar. Ha, tengok tu. Memang senang lah nak buat ais lepas ni. What's up guys, welcome to my channel, Ace Today Mag-unbox, and review tayo nito.